muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, rezeki ini Allah punya kerja. Allah suruh kita usaha. Rezeki kita dah Tuhan tentukan dah. Allah subhanahu wa ta'ala dah adakan rezeki untuk kita. Allah suruh kita buat kerja. Jangan putih asa. Kena berhenti kelang, pergi buat kerja. Cari tempat tepi jalan, boleh duduk cari makan. Majlis bandaraya seberang Perai, buat satu kawasan. Dia pergi apa, Kayangan tu? Dekat dengan hotel Kayangan tu, tak buka-buka tu. Satu row tu, Datuk Bandar sendiri mai rasmikan kawasan tu untuk orang pergi duduk, buat menyaga, cari makan. Pergi buat, kita tak tahu rezeki kita. Allah dah simpan rezeki untuk kita. Allah nak suruh kita buat kerja sikit aja. Buat kerja, dia bagi. Allah subhanahu wa ta'ala dah sebut benda ni dalam surah Hud, ayat 6. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wa ma min dabbah fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Dan tidaklah menatang yang merangkak, yang melata di atas muka bumi ini, melainkan rezeki dia doa ada ke Allah lah. Semua, bukan kata kita manusia sahaja, menatang hak doa ada ke atas muka bumi ni, lembu, kerbau, kambing ni, Allah dah tentukan rezeki untuk mereka. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaha. Allah subhanahu wa ta'ala tahu dia duduk tang mana untuk nak dihantar rezeki dekat dia. Yang ni yang orang duk kata apa? Rezeki tak salah address. Allah sebut dalam Quran, wa ya'lamu mustaqarraha. Dan Allah subhanahu wa ta'ala dia tahu hang duk tang mana Allah hantar rezeki pi. Sehingga cacing duduk dalam perut bumi, Allah hantar rezeki kat dia. Cacing dapat rezeki untuk meneruskan kehidupan dia. Bahkan tidak cukup dengan itu, wa mustaudaha. Allah subhanahu wa ta'ala tahu tiap-tiap seorang daripada kita ni esok nak mati tang mana, nak dikebumikan di mana. Siapa kata? Allah subhanahu wa ta'ala kata dalam Quran, tak usah takut tentang soal rezeki ni. Adalah nanti mai dekat kita, kerana Allah subhanahu wa ta'ala sudah tentukan itu rezeki kita. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kullin fi kitabim mubin. Semua tu telah termaktub di dalam Lauh Mahfuz, di dalam kitab Allah subhanahu wa ta'ala yang nyata.